Banjir gelombang ketiga yang melanda Terengganu bermula 23 Disember lepas kini pulih sepenuhnya. Situasi mengehadkan pembelian diesel bersubsidi bagi mengelak kehabisan bekalan baru-baru ini tidak berlaku di seluruh Sabah, sebaliknya hanya melibatkan stesen minyak di daerah dan syarikat minyak tertentu. Datuk Seri Ahmad Maslan menganggap langkah Dubai yang dikatakan untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan hanyalah khayalan semata-mata. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.